orang Semak tu, cik. Semak tu. Ha, tu, nampak? Dia memang daripada bawah tu. Rosi menyelamatkan kucing. Sungai Kelang, Bangsa. Di kawasan Pakman Putra Ria. Mana? Ya Allah. Kena kelakarlah weh. Okey, Jai. Kau wartawan. Kepala nak sama kucing ni. Oh, lemak. Okey, saya sebagai seorang wartawan, bukan wartawan, tapi saya ada penyelamat. Tengok kucing tu. Saksikan saya terjun. Ini ya, dia ada sini ya. Okey, kejap lagi. Mana, sini mana? Mana? Sini. Mana dia pun nanti ni? Ya, ni. Ha. Kau banyak tu ah, ke mana? Pandai lah. Kau jangan segar dia takut. Dia tengok engkau pun takut. Kecil kan? Kecil akan buat dia jatuh lagi tinggi. Dia dah terpanjat kayu. Dia licit, dia jatuh sana. Dia tahu dia kita nak selamatkan dia. Dia tengok. Letak. Kan dia terpanjat tu. Kenapa dia nak panjat kayu tu? Jaring tadi mana? Ha? Dah jatuh lah. Miau. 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 Mana tadi jari ni? Miau. Masuk kat Facebook. Apa jaga sini? Aku tak nak menggau. Nek. Dia pun tak confident, brother. Okey, itu seekor kucing yang bernama Tiger telah jatuh di Sungai Kelang. Tengok perjalanan kucing. Okey, perjalanan kucing. Tengok tu lah, itu kau ular tu, kucing tau. Tengok tu tu kucing tu. Ini Sungai Kelang tu, air deras. Ah, nampak tu. Tsunami Sungai Kelang. Ah, tsunami, okey. Ini brother yang pernah kucing. Panggil dia Tiger. Eh, bahaya lah kucing. Okey, Tiger. Yang dia selak tu bukan ular eh, tapi kucing. Ah, nampak tu? Tak nampak lah, kucing tu nyorok di dalam semak samun tu. Ah, tu kucing tu, okey. Tengok. Eh, dia ni bahaya, aku risau ni. Nampak tu? Bahaya deras. Okey, brother UITM eh. Brother ni pada UITM. Ah, ni brother UITM. Budak squad bola ni. Ah, tu kucing tu, nampak lagi dekat. Pegang. Ah, tu kucing eh. Okey, nanti kita akan sambung berita yang seterusnya. Pegang kayu. Brother UITM nampak tu, okey. Brother bola. Dia bercakap dengan Tiger. Okey, tu kucing. Patah. Panjang betul video ni. Panjang. Itu mana dia punya lama. Oh, orang nak ikut tu lah. Dapat dia naik situ. Siapa nak jalan tak ada. Itulah, ada jalan boleh tarik kan. Nampak lah.